Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, saya Cikgu Dashima. Hari ini kita akan mempelajari tajuk Merancang Pengendalian Perniagaan, iaitu tajuk terakhir bagi tingkatan 5. Adakah murid-murid pernah mendengar perkataan kertas kerja, rancangan perniagaan? Pernah? Bagus murid-murid. Pada akhir pembelajaran, murid-murid dapat yang pertama, menyatakan definisi rancangan perniagaan. Kedua, menjelaskan kepentingan menyediakan rancangan perniagaan. Dan yang ketiga, menghuraikan format rancangan perniagaan. Tahukah murid-murid, rancangan perniagaan juga dikenali sebagai plan induk perniagaan atau kertas kerja atau kerja projek. Penyediaan rancangan perniagaan yang terancang membantu usahawan untuk mengembangkan perniagaan dan mampu mencapai matlamat dan sasaran perniagaan. Murid-murid, rancangan perniagaan ialah dokumen bertulis yang menerangkan maklumat perniagaan atau projek yang hendak dijalankan secara menyeluruh dan terperinci. Rancangan perniagaan mengandungi strategi perniagaan untuk mencapai visi, misi dan objektif. Mengapakah usahawan menyediakan rancangan perniagaan? Ini kerana rancangan membolehkan usahawan menganalisis semua aspek perniagaan dan menyediakan strategi yang berkesan untuk menangani ketidakpastian yang mungkin berlaku. Terdapat 5 kepentingan usahawan menyediakan rancangan perniagaan, iaitu pertama, memberi peluang kepada usahawan untuk menilai projek yang dirancang dengan teliti. Yang kedua, merancang keperluan sumber perniagaan. Yang ketiga, menjangka risiko dan masalah yang timbul semasa melaksanakan projek perniagaan. Yang keempat, memberi gambaran sama ada projek yang dirancang berdaya maju atau tidak. Dan yang kelima, meyakinkan pihak pelabur atau bank. Mari kita lihat kepentingan menyediakan rancangan perniagaan yang pertama, iaitu memberi peluang kepada usahawan menilai projek yang dirancang dengan teliti. Apabila usahawan menyediakan rancangan perniagaan, sebarang kesilapan ketika menguruskan perniagaan dapat dikurangkan. Ini kerana rancangan perniagaan sebagai garis panduan dalam hala tuju pengurusan perniagaan. Usahawan boleh menilai projek yang dirancang dengan lebih teliti. Di samping itu, usahawan juga dapat mengetahui kedudukan semasa perniagaan dan boleh menyusun strategi perniagaan agar perniagaan berjalan selari dengan rancangan yang telah dibuat. Kepentingan menyediakan rancangan perniagaan yang kedua ialah merancang keperluan sumber perniagaan. Apakah yang dimaksudkan dengan keperluan sumber perniagaan? Murid-murid telah mempelajari tajuk keperluan sumber perniagaan pada bab sebelum ini. Ha, pandai murid-murid. Keperluan sumber perniagaan adalah seperti keperluan sumber manusia, keperluan sumber fizikal dan keperluan pembiayaan. Usahawan perlu merancang dengan teliti dalam merancang dan mengagih keperluan sumber perniagaan
supaya operasi perniagaan lebih jelas dan sistematik. Ini kerana sumber yang dimiliki oleh usahawan adalah terbatas, sedangkan sumber untuk mengusahakan perniagaan tidak terbatas. Jadi, rancangan perniagaan penting untuk usahawan mengagih sumber yang terbatas supaya sumber dapat digunakan secara cekap untuk memperoleh hasil yang optimum. Kepentingan menyediakan rancangan perniagaan yang ketiga ialah menjangka risiko dan masalah yang timbul semasa melaksanakan projek perniagaan. Risiko dan masalah yang bakal timbul dalam perniagaan contohnya kekurangan modal atau lokasi yang dipilih tidak strategik dapat diminimumkan. Jika rancangan perniagaan yang disediakan dengan menggunakan data dan maklumat yang tepat, usahawan juga dapat menjangka masalah dan risiko yang akan timbul lebih awal dan dapat mengambil langkah pencegahan dan pengawalan. Kepentingan menyediakan rancangan perniagaan yang keempat ialah memberi gambaran sama ada projek yang dirancang berdaya maju atau tidak. Penyediaan rancangan perniagaan dapat memberi gambaran kepada usahawan sama ada projek yang dirancang berdaya maju atau sebaliknya. Jika projek yang dirancang memberi gambaran akan berdaya maju, ini dapat meyakinkan pihak luar seperti pelabur atau bank atau pihak berkepentingan membuat pelaburan dalam perniagaan. Kepentingan menyediakan rancangan perniagaan yang terakhir ialah meyakinkan pihak pelabur atau bank. Usahawan dapat menjangka kemampuan perniagaan untuk menjelaskan segala hutang perniagaan dalam bahagian kewangan di mana segala kos yang terlibat ditunjukkan dan kadar keuntungan yang bakal diperoleh. Tanggapan positif pihak pelabur terhadap prestasi perniagaan yang ditunjukkan dalam kewangan dapat membantu usahawan memperoleh sumber kewangan. Usahawan memerlukan modal untuk membiayai perniagaan daripada luar seperti bakal pelabur atau bank. Maka, penyediaan rancangan perniagaan sebagai dokumen sokongan untuk membiayai bakal pelabur dan bakal pembiaya untuk melabur dan membiayai perniagaan. Baiklah, kita telah mempelajari tentang definisi dan lima kepentingan rancangan perniagaan. Tahukah murid-murid, rancangan perniagaan mempunyai format? Terdapat 12 perkara dalam format rancangan perniagaan, iaitu yang pertama, ringkasan eksekutif, yang kedua, pengenalan, tujuan pengenalan dan juga kertas kerja, yang ketiga, latar belakang perniagaan, yang keempat, latar belakang pemilik atau rakan kongsi, yang kelima, kedudukan tapak projek, yang keenam, objektif projek dan yang ketujuh, rancangan pentadbiran, yang kelapan, rancangan operasi, yang kesembilan, rancangan pemasaran, kesepuluh, rancangan kewangan, yang kesebelas, penutup dan yang terakhir sekali, kedua belas, iaitu lampiran. Perkara pertama yang perlu ada dalam rancangan perniagaan ialah ringkasan eksekutif. Ringkasan eksekutif hanya memberi gambaran ringkas yang spesifik berkenaan keseluruhan perniagaan yang akan dijalankan.
maklumat yang perlu ada dalam ringkasan eksekutif ialah maklumat pemilik, modal permulaan, nama perniagaan, alamat perniagaan, bentuk perniagaan, kegiatan utama produk atau perkhidmatan, nombor pendaftaran atau nombor lesen perniagaan. Tips untuk murid, penulisan ringkasan eksekutif tidak melebihi 2 muka surat. Perkara yang kedua dalam format rancangan perniagaan ialah pengenalan, iaitu tujuan rancangan perniagaan atau kertas kerja. Pengenalan ini menunjukkan gambaran umum tujuan rancangan perniagaan. Tujuan rancangan perniagaan ialah yang pertama, memohon pinjaman. Kedua, merancang pelaksanaan perniagaan. Ketiga, memberi keyakinan kepada bank untuk membiayai kos pelaksanaan perniagaan. Keempat, meyakinkan pihak pembekal untuk memberi kemudahan kredit atas barangan yang dibekalkan. Perkara ketiga yang perlu ada dalam rancangan perniagaan ialah latar belakang perniagaan. Latar belakang perniagaan menunjukkan maklumat asas perniagaan. Mari kita lihat slide. Penyediaan latar belakang lebih mudah disediakan dalam bentuk jadual. Perkara keempat dalam format rancangan perniagaan ialah latar belakang pemilik atau rakan kongsi. Latar belakang pemilik atau rakan kongsi menyenaraikan butir-butir peribadi pemilik bagi perniagaan milikan tunggal dan maklumat rakan kongsi bagi perniagaan rakan kongsi. Latar belakang juga disediakan dalam bentuk jadual. Perkara yang kelima ialah kedudukan tapak projek. Kedudukan tapak projek adalah lakaran atau pelan yang menunjukkan kedudukan perniagaan atau lokasi di mana perniagaan beroperasi. Objektif projek ialah perkara keenam mengikut format rancangan perniagaan. Objektif projek boleh dibahagikan kepada 2 tempoh masa, iaitu objektif jangka panjang dan objektif jangka pendek. Objektif projek terdiri daripada sasaran jualan, sasaran untung dan sasaran pelanggan. Sasaran jualan ialah anggaran jualan yang disasarkan oleh usahawan dalam tempoh tertentu. Usahawan perlu mensasarkan anggaran jualan produk berdasarkan jumlah pelanggan yang disasarkan. Contoh sasaran jualan boleh dilihat dalam jadual. Sasaran untung pula ialah anggaran untung atau pulangan yang bakal diterima setelah ditolak kos operasi dan pengurusan. Usahawan perlu memastikan untung yang disasarkan melepasi titik pulang modal, iaitu TPM. Sasaran pelanggan ialah kumpulan sasaran dikenal pasti oleh usahawan yang akan menggunakan produk atau perkhidmatan perniagaan. Seterusnya, penyediaan rancangan pentadbiran. Usahawan akan menerangkan aspek pengurusan dalam organisasi. Aspek pengurusan yang terlibat ialah maklumat tenaga kerja dan kos-kos perbelanjaan pentadbiran. Murid-murid, kandungan yang perlu ada dalam rancangan pentadbiran ialah Carta Organisasi Perniagaan,
spesifikasi tugas mengikut jawatan, jadual imbuhan atau gaji serta insentif yang diberikan dan senarai keperluan pejabat. Carta organisasi. Bagaimana rupa carta organisasi perniagaan? Mari kita lihat bagaimana contoh spesifikasi, imbuhan dan senarai keperluan pejabat. Selepas penyediaan rancangan pentadbiran, usahawan perlu menyediakan rancangan operasi. Apakah yang dinamakan rancangan operasi? Rancangan operasi melibatkan aktiviti merancang pengeluaran sesuatu produk. Rancangan operasi merangkumi keperluan operasi perniagaan yang terdiri daripada carta alir proses, keperluan bahan mentah, senarai mesin dan peralatan, susun atur ruang operasi, perbelanjaan operasi perniagaan dan pembahagian tugas. Mari sama-sama kita lihat contoh carta alir proses di mana langkah utama dalam proses menghasilkan produk atau perkhidmatan. Seterusnya, di dalam rancangan operasi, usahawan perlu menyenaraikan bahan mentah yang akan digunakan untuk mengelakkan berlakunya pembaziran. Seterusnya, segala mesin dan peralatan yang digunakan dalam proses pengeluaran perlu disenaraikan. Maklumat berkaitan mesin dan peralatan juga perlu dinyatakan untuk melancarkan operasi pengeluaran. Susun atur ruang operasi. Susun atur ruang operasi berkaitan dengan pelan ruang operasi di mana usahawan akan menyusun kedudukan peletakan mesin, kawasan pejabat operasi, bahan mentah dan lain-lain. Seterusnya, usahawan perlu menyediakan segala perbelanjaan yang melibatkan operasi pengeluaran produk atau perkhidmatan. Mari kita lihat jadual di sebelah. Usahawan ini menyenaraikan 4 mesin dan peralatan yang akan digunakan dalam pengeluaran berserta kos yang digunakan. 7 bahan mentah dan kos yang digunakan. Gaji pekerja, KWSP, pekeso, belanja utiliti. Kemudian, usahawan akan menjumlah semua perbelanjaan operasi yang dirancang. Spesifikasi tugas pekerja dalam bahagian operasi juga perlu dinyatakan di dalam rancangan operasi. Seterusnya, usahawan perlu menyediakan rancangan pemasaran. Segala aktiviti perniagaan untuk memasarkan produk atau perkhidmatan perlu dinyatakan dalam rancangan operasi. Rancangan pemasaran juga mengambil kira maklumat pesaing, keperluan pelanggan, campuran pemasaran, potensi meluaskan perniagaan, campuran pemasaran. Di dalam campuran pemasaran, usahawan perlu menghuraikan 4P iaitu P yang pertama produk,
B yang kedua, pengagihan. B yang ketiga, harga atau price. Dan B yang terakhir, promosi. Seterusnya, usahawan perlu menyediakan rancangan keuangan. Rancangan keuangan melibatkan jumlah keseluruhan keuangan bagi kos projek, sumber pembiayaan, penyata keuangan pro forma. Bagi kos projek, segala kos yang diperlukan untuk membiayai projek seperti belanja ubah suai, belanja mengurus, belanja luar jangka disenaraikan. Bagi sumber pembiayaan, murid perlu menyatakan sumber pembiayaan sama ada modal diperoleh daripada simpanan sendiri atau daripada pihak luar. Usahawan juga perlu menyediakan jadual pembayaran balik yang sistematik. Mari kita lihat jadual pembayaran balik bagi sumber pembiayaan. Seterusnya, dalam rancangan keuangan, usahawan perlu menyediakan rancangan keuangan pro forma, iaitu penyata keuangan yang diunjur untuk tempoh akan datang. Penyata keuangan pro forma terdiri daripada penyata pendapatan pro forma, penyata kedudukan keuangan pro forma, penyata aliran tunai pro forma. Mari kita lihat penyata keuangan pro forma yang pertama, iaitu penyata pendapatan pro forma yang akan menunjukkan untung perniagaan yang dijangka. Penyata kedudukan keuangan pro forma pula menunjukkan kedudukan aset perniagaan. Equity iaitu modal yang dilaburkan dan liability perniagaan. Penyata aliran tunai pro forma pula menunjukkan penerimaan dan pembayaran mengikut bulanan atau tahunan. Contoh penyata aliran tunai bagi syarikat Baju Sri Dewi bagi 3 bulan. Ingatnya murid-murid, rancangan keuangan yang lengkap dan terurus merupakan elemen penting yang dijadikan rujukan untuk pihak luar memberi pinjaman dan menarik pihak luar untuk membuat pelaburan. Seterusnya, perkara yang mesti disediakan oleh usahawan ialah penutup. Penutup merupakan rumusan dan cadangan terhadap perniagaan yang ingin dijalankan. Penutup juga merupakan kesimpulan bagi isi kandungan dalam rancangan perniagaan. Usahawan juga boleh menulis harapan yang positif tentang perniagaan yang bakal dijalankan. Selepas 11 perkara yang disediakan, perkara terakhir yang perlu usahawan buat ialah melampirkan semua dokumen sokongan untuk perniagaan. Mari kita lihat contoh dokumen yang boleh dilampirkan dalam lampiran. Adakah murid-murid bersedia untuk menjawab soalan berkaitan rancangan perniagaan? Soalan yang pertama. Rancangan perniagaan juga dikenali sebagai 1. Kertas laporan, 2. Kertas kerja, 3. Pelan induk perniagaan, 4. Pelan bangunan. A. 1 dan 2, B. 1 dan 4, C. 2 dan 3, D. 3 dan 4. Ha, apakah jawapan yang tepat bagi soalan di atas? Ya, betul tu murid-murid. Jawapan yang tepat ialah C. 2 dan 3. Kita cuba jawab soalan struktur. Jelaskan tujuan usahawan menyediakan rancangan perniagaan. 4 markah.
terdapat empat kepentingan usahawan menyediakan rancangan perniagaan, iaitu yang pertama, memberi peluang kepada usahawan untuk menilai projek yang dirancang dengan teliti. Yang kedua, merancang keperluan sumber perniagaan. Yang ketiga, menjangka risiko dan masalah yang timbul semasa melaksanakan projek perniagaan. Dan yang keempat, memberi gambaran sama ada projek yang dirancang berdaya maju atau tidak. Yang kelima, meyakinkan pihak pelabur atau bank. Sekiranya murid menjawab 4 daripada 5 kepentingan yang telah dipelajari, murid berjaya mendapat 4 markah. Baiklah murid-murid, boleh nyatakan kembali apa yang telah kita pelajari pada sesi kali ini? Ya, betul. Kita telah mempelajari yang pertama, maksud rancangan perniagaan. Yang kedua, kepentingan perniagaan. Dan yang ketiga, format rancangan perniagaan. Murid-murid, sekiranya selepas tamat persekolahan dan ingin menjadi usahawan, murid-murid boleh menyediakan rancangan perniagaan kepada pihak bank atau institusi keuangan. Malah, rancangan perniagaan yang kita pelajari pada masa kini boleh dijadikan panduan untuk menyediakan rancangan perniagaan pada masa akan datang. Sampai sini sahaja episod kali ini. Cikgu Dashima berharap murid-murid dapat manfaat dari pembelajaran kali ini. Semoga murid-murid peroleh kejayaan dalam SPM nanti. Jumpa lagi di masa akan datang. Bye!